sekalinya saya nak tanya Dato' Effendi, berbalik kepada soalan Ibu Hormat tadi. Masalah kita, masalah di akhir apa nama ni, pemain kita diambil oleh pemain-pemain atau pasukan-pasukan lain tanpa satu kaedah ataupun manner yang betul. Jadi apakah kaedah yang dilakukan oleh FM Sting dalam masalah ini? Jadi saya tidak rasa benda ni dah lama wujud. Ketika tahun dulu benda ni tak bersoalkan persatuan polis pantai, tapi benda ni masih lagi berlaku. Itu yang pertama. Yang keduanya tentang saya nak berbalik kepada Yang Rahman, tentang Army Warriors. Sejauh manakah perkembangan sekarang? Kalau kita lihat, kita mengalami masalah pemain-pemain muda. Kalau dilihat pada Tan Sri tadi pun, Tan Sri kata kita kekurangan, kita terpaksa ambil dari presiden dan sebagainya. Jadi apakah peranan yang dilakukan oleh pihak yang dulunya dimainkan, dikenalikan oleh coach Satya Nadal? Jadi bagaimana perkembangannya sekarang? Adakah kita masih lagi tak boleh mencongkil pakat-pakat baru daripada apa nama ni, the Red, saya kata the Army Warriors tu? Jadi bagaimana? Itu yang kedua. Yang seterusnya kemudian. Okey. Terima kasih. Sila Dato' Effendi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Ramadan lah dulu. Pagi hak ni, insyaAllah. Terima kasih kepada Encik Firman. Okay, pemain ini sebenarnya kita pun akui lah, banyak juga sumbutan yang kita terima daripada pasukan-pasukan apabila penghujung musim melibatkan pengejaran pemain daripada satu pasukan ke satu pasukan. Memang kita ada peraturan yang mengawal, peraturan yang mengawal pertama kontrak. Setiap pemain mesti ada kontrak, di mana dia prosedur dia dalam kontrak itu dulu, pemain sedia ada yang jika diperlukan oleh pasukan sedia ada, notis 3 bulan mesti diberi kepada pemain sebelum tamat tempoh kontrak, menyatakan bahawasanya pasukan ingin menawarkan kontrak baru kepada pemain yang sedia ada. Ini dalam konteks pemain yang akan tamat kontrak pada penghujung tahun tersebut, bukan pemain yang masih ada kontrak. Maka 3 bulan sebelum tamat kontrak, notis perlu diberikan kepada pemain itu, menyatakan kita masih berhasrat untuk menyambung khidmat pemain tersebut untuk musim akan datang, dengan menawarkan syarat-syarat kontrak, termasuklah yang paling utama sebagaimana Tan Sri kata tadi, tawaran gaji. Sudah tentulah ini perkara pokok yang mesti dinyatakan, tempoh kontrak dan sebagainya. Setelah tawaran diberi dalam tempoh 3 bulan, pemain hendaklah sebulan selepas itu menjawab sama ada bersetuju atau tidak untuk kontrak itu disambung. Jikalau pemain tidak jawab, bererti kontrak itu dianggap dipersetujui oleh pemain tersebut. Maka kontrak baru boleh ditandatangani antara pasukan dan pemain untuk musim yang akan datang. Akan tetapi, kontrak membenarkan untuk pemain menyatakan bahawasanya mereka tidak berhasrat untuk menyambung kontrak. Maka mereka menyatakan tidak berhasrat, maka kontrak itu akan terlerai pada penghujung musim sebagaimana tempoh kontrak. Sebab kita kena faham, kontrak ini saya bukan nak bicara undang-undang lah, tetapi dalam kontrak dia ada tiga cara penamatan berlaku. Pertama, jikalau persetujuan antara kedua pihak boleh ditamatkan. Kemudian jika tempoh kontrak itu tamat, maka kontrak juga tamat. Dan ketiga, jika berlaku pelanggaran kontrak, kontrak ditamatkan oleh mana-mana pihak yang didapati melanggar kontrak tersebut. Itu status kontrak. Dalam konteks penghijrahan pemain, ada satu lagi clause yang menyatakan pemain yang dalam tempoh kontrak juga dibenarkan berhijrah dengan syarat mereka membeli kontrak mereka. Belian kontrak ini berlaku di mana katakanlah kontrak dia ada tempoh setahun lagi, tetapi dia nak keluar pada tahun yang sebelum setahun itu berakhir, dia kena beli kontrak dengan membayar kos keseluruhan setahun kontrak itu kepada pasukan asal. Ini berlaku pada kes sebenarnya dalam sejarah bola sepak Malaysia ni, kita pun sebenarnya tak pernah terfikir satu hari nanti akan berlaku pemain beli kontrak. Biasanya pemain akan claim majikan yang tak bayar gaji, tetapi berlaku juga akhirnya pemain yang sanggup beli dia punya own kontrak dan bayar kepada majikan. Dan setakat hari ini satu kes sajalah baru berlaku, iaitu Nur Syahrul Idlan Talha. Itu kedudukan penghijrahan pemain.
Kemudian akan timbul pula jikalau berlaku keadaan demikian, ada tak pasukan boleh menuntut apa-apa perkara lain selain daripada kontrak seperti belanja pembangunan dan sebagainya. Kita kadang-kadang kaji perkara ini dan sedang meneliti, sampai sekarang pun saya masih meneliti perkara ini dan saya boleh memahami masalah yang sedang dipikul oleh bukan saja negeri Kelantan tapi negeri-negeri lain juga menghadapi masalah yang sama dan kita sedang mengkaji. Cuma setakat hari ini saya nak maklumkan, di bawah peraturan FIFA, perpindahan pemain yang melibatkan pembangunan pemain ini hanya melibatkan pemain-pemain di bawah 23 tahun. Boleh dituntut kos pembangunan, training dan sebagainya. Tapi bagi pemain-pemain yang sudah melepasi umur sedemikian, mereka dianggap pemain profesional yang tertakluk kepada kontrak yang mereka tanda tangan ini antara pemain dan pasukan yang ada. Itulah status kontrak di Malaysia sekarang ini. Saya rasa itulah menjawab Cik Perman. Okey. Saya rasa Warrior mungkin pengurusi Warrior lah, Dato' Ismail sebagai army. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya terus nak menjawab apa yang disebut oleh Firman tentang kedudukan army pada tahun ini. Kita dah mula program army ini bermula pada bulan ya, benar-benar berlaku program ini, latihan ini bermula pada bulan Mac tahun ini, di mana kita laksanakan di 10 chapter ataupun 10 daerah di seluruh Kelantan, di mana setiap chapter itu mempunyai dua pasukan, iaitu bawah 14 dan juga bawah 16, dan setiap pasukan itu mempunyai seramai 20 pemain. Dulu pada peringkat awal penubuhan army ini diuruskan oleh pejabat tanah dan jajahan. Ini juga kita ada matlamat dalam usaha nak wujudkan kerjasama semua pihak, pihak kerajaan negeri, pihak KAFA, supaya dapat melihat bahawa bola sepak ini bukan dimiliki oleh satu-satu pihak. Tetapi akhirnya ada beberapa masalah, maka dalam satu perjumpaan dengan Persatuan Bola Sepak Jajahan yang dibuat di Hotel Renaissance yang Tasri Presiden Hadi sama, kita telah membuat satu perubahan di mana army ini hendaklah diuruskan oleh PBJ, Persatuan Bola Sepak Jajahan. Maka hasil daripada keputusan itu, maka pada tahun ini, bermula pada tahun awal tahun, kita telah laksanakan di mana diuruskan oleh PBJ. Dalam program pembangunan bola sepak ini, iaitu dikenali sebagai army ini, dua perkara utama diberi tumpuan. Yang pertama latihan dan yang kedua ialah liga. Dan setakat ini kita sudah selesai melaksanakan semua pertandingan liga peringkat pusingan awal, di mana dalam 10 chapter tadi atau 10 tadi, sebenarnya A dan B, 14 dan 16 tahun ini ada 20 pasukan. Kita bagi kepada dua. Kita dalam 10 pasukan itu 5 satu-satu kumpulan. Kita telah laksanakan semua pertandingan peringkat awal dan kita sudah ada keputusan nombor 1 hingga nombor 5. Dan kita menunggu untuk kita laksanakan peringkat separuh akhir, yang kita telah putuskan bahawa separuh akhir ini dilaksanakan pada iaitu selepas bulan puasa, selepas hari raya. Jadi pindah tentang tentang army. Dan pada tahun ini kita mendapat rakan kongsi yang cukup setia, yang banyak membantu kita, iaitu nombor satunya ialah Petronas, dan nombor duanya yang beri bantuan juga kepada kita ialah Syarikat Muda Osman. Jadi itu Firman, sekian, terima kasih. Okey, dia sebenarnya yang transfer tadi tu saya rasa mungkin FAM boleh buat sedikit penambahbaikan. Yang jadi masalah ni ada 2-3 perkara. Pertama, tak dikenakan hukuman kepada orang yang pergi curi ikut belakang. Bila tak ada penguatkuasaan,
semua orang pakai buat lagu tu belakang. Kita buat lagu tu getek dalam ni. Ya, sebab tapi kalau ikut dalam rules, menghubungi pemain semasa pemain dalam kontrak tanpa melalui kelab adalah sesuatu yang boleh dihukum, didenda. Itu yang pertama saya pada pandangan peribadi saya. Yang kedua, perkara yang patut dibaiki ialah sebarang pemain bila berpindah saja, there must be certain value yang transfer fee itu mesti ditetapkan. Mesti kena ada satu schedule basic fee bila mana saja pemain bertukar kelab, setidak-tidaknya atas harga transfer certificate. Sebab bila dia main ke masuk ke lain, dia nak ke certificate of transfer. Jadi tak kira wavery lah, letaklah satu nilai RM30,000 ke RM50,000 ke atas transfer certificate. Jadi setiap pemain bila nak bertukar tu, dia kena mikirlah, tim lain pun nak ambil pemain lain tu, dia kena mikirlah ada cost bila dia ambil pemain daripada pasukan lain. Padahal ni tak ada, bebas. Malah bila tak ada CJ tu, FAM pun nak boleh waktu ambil CJ yang sepatutnya dikeluarkan oleh pasukan atas pemain. Kalau pemain macam kata Kelantan tak siap waktu ambil CJ, FAM boleh waktu ambil CJ ke JDT. Jadi memang tak ada rega lah akhirnya kelab yang melepaskan. Jadi itu dua perkara yang boleh dibuat. Kemudian yang ketiga, saya belum dengar lagi apa pemain kena hukum kena buat salah dalam soal transfer. Macam contoh lelaki Mak Yu, dia pergi berunding tanpa pengetahuan kafa, he should be punished. Ya. Patut dalam kartu ke Mak Yu, dia nak keluar dengan hanya memberi notis tak sampai 12 jam. Pas persatuan kena beri notis 3 bulan. Pemain boleh tubik dengan beri notis 24 jam. Dah tak balance. Ha, jadi benda-benda gini yang boleh diperkemaskan. Saya fikir kerana kalau Liga Malaysia nak jadi satu industri yang berkembang, rules mesti diperbaiki supaya dia jadi lebih sihat. Sebab dalam pasukan ni kita melabur, dalam pemain tu kita melabur, melabur menaikkan nama dia apa semua. Tahun depan je pun tengok lagu mana, bila tu bit Red Warriors The Movie. Oh, setiap panggung orang akan tengok beberapa watak pasukan pemain-pemain Kelantan jadi sohu. Itu semua pelaburan, tidak sikit. Jadi bila pindah saja, takkanlah satu sen pun tak ada. So kaedah tu saya rasa boleh dibuat. Ya. Yeah.